Okey tuan. So ni ada yang tak okey lah, plug ada satu tak okey. Ini pemasangan dia terbalik dah. Live neutral dia terbalik. Yang ni. Saya tunjuk yang okey pula plug lain Okey. Okey, kita ambil plug ni. Okey, ni contoh yang baik lah. Nampak? Dia okey. Kalau macam ni maknanya sambungan semua okey, cuma bilik belakang ni je ada problem. Okey, so dah check, memang terbalik lah. Nampak tu, live dengan neutral dia terbalik. Live masuk dekat neutral, neutral masuk kat live. Okey, tak apa, kita betulkan. Okey. Sekarang kita nak check plug dia balik, kita dah betulkan. So okey, nampak okey tuan, dah okey. Dah okey, saya test trip. Okey, nampak dah trip kat depan. Alright.